Siapa sangka negara China yang sememangnya sudah maju itu terus mengorak langkah untuk berada di hadapan. Baru-baru ini, China Central Television CCTV telah melaporkan bahawa negara China telah menubuhkan kumpulan logistik baharu milik kerajaan menerusi penggabungan empat syarikat. Empat syarikat itu dikatakan terdiri daripada syarikat yang berurusan dalam menyimpan dan pengangkutan bahan logistik antarabangsa dan pembungkusan logistik. Syarikat-syarikat ini juga dikatakan telah bergabung dengan China Eastern Airlines COSCO Shipping and China Merchants Group yang berkhidmat sebagai pelabur strategik. Menurut Persekutuan Logistik dan Pembelian China, penubuhan gergasi logistik ini dijalankan ekoran aktiviti logistik negara yang dilihat semakin berkembang pesat. Hal ini kerana dalam tempoh Januari hingga Oktober, jumlah nilai logistik sosial telah meningkat sebanyak 10.5% tahun ke tahun kepada 261.8 trilion yuan bersamaan dengan 41 trilion dolar. Li Hongchang, Timbalan Pengarah Pusat Penyelidikan Ekonomi Pengangkutan China, berkata langkah penubuhan gergasi logistik ini menunjukkan hasrat peringkat tertinggi untuk menyusun semula aset serta model sektor logistik dan pengangkutan milik kerajaan untuk meningkatkan daya saing dan daya hidup. Tambah beliau lagi, penubuhan gergasi logistik baharu ini adalah penyepaduan untuk pemain industri logistik milik kerajaan. Ianya juga merupakan langkah penting bagi tindakan praktikal untuk menggalakkan pembangunan berkualiti tinggi industri logistik China. Terdahulu, ekonomi China menunjukkan prestasi yang lebih baik daripada jangkaan pada bulan Oktober apabila jualan runcit meningkat dan kekurangan tenaga berkurangan. Keluaran perindustrian meningkat sebanyak 3.5% pada Oktober berbanding tahun sebelumnya, manakala pertumbuhan jualan runcit meningkat kepada 4.9% mengatasi ramalan ahli ekonomi. Melihat kepada usaha China ini, maka wajarlah negara China menjadi satu-satunya negara yang berjaya mengatasi kemiskinan penduduk di negara itu.